Topik pembelajaran yang kita akan sentuh pada hari ini ialah koordinasi dan gerak balas. Sebelum itu, masihkah anda ingat apa yang telah anda pelajari dalam tajuk pertama sains tingkatan 2 dahulu? Ya, dunia melalui deria. Dan anda telah belajar pelbagai jenis organ deria dan jenis gerak balas pada tingkatan 2 dahulu. Jadi, kali ini kita akan meneruskan kesinambungan tajuk tersebut dalam bab 3 tingkatan 5. Bab 3 tingkatan 5 kita ini adalah berkaitan dengan koordinasi dan gerak balas. Sebelum itu, ayuh kita tinjau terlebih dahulu apakah yang akan kita alami setelah habis bab 3 ini nanti. Dalam bab 3, terdapat 6 objektif pembelajaran seperti berikut. Objektif pembelajaran yang kita akan belajari adalah daripada 3.1 sehingga 3.6. Dan objektif pembelajaran fokus kita pada hari ini ialah 3.1, iaitu memahami koordinasi dan gerak balas. Sebelum itu, sama-sama kita tonton 3 video untuk kita memahami lebih lanjut tentang koordinasi dan gerak balas. Ayuh kita saksikan. Saksikan dan analisis daripada video-video yang telah ditayangkan tadi. Daripada setiap video tersebut, kita dapati bahawa setiap jenis hidupan, tidak kira manusia, haiwan atau tumbuhan, akan melakukan gerak balas terhadap rangsangan yang diterima. Terlebih dahulu, jom kita memahami apakah itu rangsangan. Rangsangan bermaksud perubahan. Rangsangan bermaksud perubahan yang berlaku dalam persekitaran dan dikesan oleh badan. Dan rangsangan dibahagikan kepada dua kumpulan, iaitu rangsangan luar dan rangsangan dalam. Rangsangan luar ialah perubahan yang berlaku di persekitaran luar kita. Manakala rangsangan dalam ialah perubahan yang berlaku di persekitaran dalam badan. Contoh-contoh perkara yang diklasifikasikan sebagai persekitaran luar adalah seperti berikut: suhu, sentuhan, rasa, cahaya, bunyi dan bau. Manakala contoh-contoh perkara yang dikategorikan sebagai persekitaran dalaman badan adalah seperti berikut: pH darah, suhu badan dan tekanan darah. Rangsangan yang berbeza akan dikesan oleh reseptor yang terdapat di seluruh badan kita. Kita lihat contoh rangsangan luar dan reseptor yang mengesannya. Bunyi dikesan oleh reseptor bunyi di telinga. Image dikesan oleh reseptor cahaya di mata. Manakala bau dikesan oleh reseptor bau yang terdapat di hidung kita. Contoh rangsangan dalam dan reseptornya pula adalah seperti suhu badan dikesan oleh thermoreceptor. Tekanan darah dikesan oleh baroreceptor. Dan tekanan osmosis dikesan oleh osmoreceptor. Dan perkara-perkara ini kita akan belajar dengan lebih lanjut dalam objektif pembelajaran yang berikutnya. Kita telah mempelajari bahawa rangsangan yang berbeza
akan dikesan oleh reseptor yang berbeza. Apa yang akan berlaku? Reseptor yang menerima rangsangan akan mencetuskan impuls saraf dan dialihkan melalui sistem saraf sehingga ke efektor. Efektor ialah organ yang melakukan gerak balas. Pengaliran isyarat yang bermula di reseptor dan berakhir di reseptor perlu dikawal dan diselaraskan. Dan proses penyelarasan tersebut dikenali sebagai koordinasi. Jadi koordinasi ini penting bagi memastikan gerak balas yang tepat terhadap rangsangan yang diterima. Kita telah mempelajari bahawa rangsangan akan dikesan oleh reseptor. Reseptor yang telah mengesan rangsangan tadi akan mencetuskan impuls saraf, iaitu sejenis isyarat elektrik. Impuls saraf ialah sejenis isyarat elektrik dan ia akan dialirkan melalui sistem saraf sehingga ke efektor. Efektor ialah organ yang akan melakukan gerak balas. Efektor, efek. Efektor, efek. Pengaliran isyarat yang bermula di reseptor akan berakhir di reseptor dan ia perlu dikawal dan diselaraskan. Proses penyelarasan tersebut dikenali sebagai koordinasi. Koordinasi ini penting bagi memastikan gerak balas yang tepat terhadap rangsangan yang diterima. Berikut merupakan gambar rajah carta alih yang menunjukkan koordinasi gerak balas oleh sistem saraf. Yang pertama, rangsangan akan dikesan oleh reseptor. Kemudian, impuls saraf akan dicetuskan oleh sel-sel reseptor dan impuls saraf tersebut merupakan isyarat dalam bentuk elektrik. Impuls saraf akan mengalir melalui neuron yang pertama, iaitu neuron afferent. Neuron pertama iaitu neuron afferent. Neuron ini turut dikenali sebagai sel saraf. Jadi, maksud neuron adalah sel saraf. Neuron afferent akan mengalirkan impuls saraf ke pusat integrasi, iaitu otak. Pusat integrasi bermaksud pusat untuk pentafsiran dan pemprosesan maklumat. Neuron kedua, iaitu interneuron, terlibat dalam proses ini. Setelah otak mentafsir maklumat yang diterima, impuls saraf untuk tindakan akan dihantar ke efektor melalui neuron ketiga, iaitu neuron efferent. Neuron efferent akan mengalihkan impuls saraf ke efektor. Dan efektor yang menerima impuls saraf tersebut akan melakukan gerak balas. Jadi di sini kita lihat terdapat 3 neuron untuk melakukan koordinasi dan gerak balas, iaitu neuron afferent, interneuron dan yang ketiga neuron efferent. Dan secara keseluruhannya, pusat proses koordinasi akan melibatkan 2 sistem, iaitu sistem saraf dan sistem endokrin. Sistem saraf ialah sistem yang melibatkan sel-sel saraf atau dikenali sebagai neuron, manakala sistem endokrin melibatkan sistem penghasilan hormon. Kita akan mempelajari lebih lanjut koordinasi oleh kedua-dua sistem tersebut di dalam objektif pembelajaran yang berikutnya. Yang terakhir, kita akan memahami apa itu gerak balas. Gerak balas merupakan respon oleh efektor berdasarkan rangsangan yang diterima. Dan gerak balas adalah berbeza berdasarkan rangsangan dan situasi yang berbeza. Dalam badan manusia, terdapat pelbagai jenis efektor. Dan efektor yang paling banyak memainkan peranan ialah tisu-tisu otot serta kelenjar-kelenjar.
Kita telah mempelajari dan memahami apa itu koordinasi dan gerak balas.